Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa bernama Allah amma ba'd Terima kasih kepada Profesor Mahdiah, Pengurusi Seterusnya hadirin hadirat yang dikasih sekalian Saya akan cuba meringkaskan semampu mungkin pembentangan saya pada hari ini Jadi saya tidak akan tengok kepada setiap slide yang saya sediakan Cuma dalam uh, tajuk yang diberikan kepada saya iaitu pendekatan amalan sunnah di Perlis. Melalui tajuk tu saja dah menunjukkan uh, fokus saya ialah khusus kepada negeri Perlis. Dan saya suka ringkaskan slide slide saya ni kepada tiga perkara ataupun dua perkara penting yang saya nak ketengahkan uh, dalam sesi pembentangan saya kali ini iaitu yang yang perkara yang terpenting sekali saya nak ketengahkan. Saya sebut perkara yang kedua itu iaitu lah yang ketiga, yang ketiga yang saya sebut, iaitu semua negeri di Malaysia mengamalkan fahaman ahli sunnah wal jamaah Itu perkara yang saya rasa begitu penting untuk saya tekankan di sini Bila kita cakap tentang pendekatan sunnah di Perlis, bukanlah bermaksud kita menafikan sunnahnya negeri lain ha, Itu satu perkara yang begitu penting dan tidak ada di kalangan orang-orang Perlis, tokoh-tokoh agama Perlis, ahli-ahli agama Perlis, orang-orang politik Perlis, orang siapa pun di Perlis tidak ada di kalangan mereka yang mengatakan sunnah itu hanya di Perlis. Sun secara umumnya seluruh negeri di Malaysia ini adalah negeri sunnah. Secara umumnya su su seluruh negeri di Malaysia ini adalah negeri ahli sunnah wal jamaah. Perkara ni tuan-tuan ada di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut atakum ahlul Yaman Nabi sebut datang kepada kamu semua ahli Yaman penduduk negeri Yaman hum araqu hum araqu afidatan wa alyanu quluban mereka orang yang paling lunak hati mereka kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut al-imanu Yamanin wal hikmatu yamaniyah nabi kata iman merujuk kepada orang yaman sebahagian penafsiran para ulama hadis sebagai sebahagian ulama, berpandangan hadis itu merujuk kepada orang yaman ni kuat iman dia tetapi hadis itu bukanlah menafikan orang lain pun beriman jadi bila kita sebut pendekatan sunnah diperleh bukan bermaksud kita menafikan sunnahnya negeri lain dan uh, Barangkali, Wallahu Ta'ala Alam, kenapa Perlis, saya sebut di situ, negeri Perlis lebih terkenal dengan sunnah berbanding yang lain Sehingga akan diberi jolokan Darussunnah Kita biasa dengar perkara ini, banyak faktor yang menyumbang kepada jolokan ini, antaranya barangkali ini pada penilaian saya Barangkali disebabkan pendekatan yang diambil oleh tokoh-tokoh agama di Perlis dari dahulu sehingga sekarang bila mereka sebut, bila mereka memberi pengajaran kepada orang ramai banyak di kalangan mereka akan kaitkan ajaran mereka tu dengan sunnah berdasarkan sunnahnya sekian-sekian pada pandangan mereka berdasarkan sunnahnya sekian-sekian bukan setakat tokoh-tokoh agama bahkan tokoh-tokoh politik di Perlis pun sedemikian Bahkan perlis ni lebih istimewa apabila duli yang maha mulia Tuanku Raja Perlis Demi, Demikian juga duli yang teramat mulia Tuanku Raja Muda Perlis amat memberi penekanan dalam masalah ni Mereka yang menyemarakkan lagi uh, bicara sunnah sehingga bahan menjadi bahan bualan masyarakat di negeri Perlis Itu antara faktor utama kenapa bila sebut perlis orang nampak sunnah Bila sebut perlis orang nampak sunnah. Baik. Saya tak akan teranglah perkara ini. Banyak sahabat saya Ustaz Mutik pun dah sebut. Tadi Dr. Muhammad Asli, Mufti, Datuk Mufti dan Profesor Dr. Basri pun ada sebut tentang uh, pengertian sunnah dan seumpamanya. Cuma kita kena tahu bahawasanya Nabi SAW diutuskan oleh Allah Allah Subhanahu Wa Taala telah menurunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi diperintahkan untuk menyampaikan al-Quran kepada masyarakat, kepada manusia. Tugas penyampaian itu ada dua. Pertama, tugas penyampaian dalam erti kata Nabi wajib membacakan Al-Quran, menyampaikan lafaz-lafaz Al-Quran kepada manusia. Yang, yang mana Al-Quran itu merupakan kalam Allah wahyu yang diturunkan kepada baginda. Wajib ke atas baginda membacakannya kepada masyarakat itu yang pertama. Yang kedua, tugas yang dipikul oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu tugas menerangkan maksud wahyu yang diturunkan kepada baginda. Tadi, -tadi sebut lafaz, sampaikan lafaz al-Quran, susunan ayatnya dan yang kedua, tanggungjawab me menerangkan maksud lafaz-lafaz yang merupakan firman kalam Allah Subhanahu wa taala. Penerangan kepada kalam Allah dilaksanakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk perkataan perbuatan dan pengakuan nabi yang kita rangkumkan sebagai sunnah kita namakan sebagai sunnah itulah sunnah sunnah itu adalah al-Quran yang berjalan sunnah itu adalah wahyu yang berjalan yang boleh dilihat bagaimana yang dikehendaki oleh Allah subhanahu wa taala dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana itu, bila itulah kesimpulan yang boleh kita buat, maka kita dapat tahu bahawasanya sunnah ataupun Al-Quran amat-amat memerlukan kepada sunnah. Kerana itu, masyhur satu perkataan yang disebut oleh para ulama, kata mereka Al-Kitabu Al-Kitabu ahwaju ila sunnati mina sunnati ila Al-Kitab. Al-Quran lebih berhajat kepada as-sunnah Berbanding as-Sunnah memerlukan kepada Alkitab Baik itu mukadimah yang saya nak sampaikan Dan yang kedua Tuan-tuan kita pergi kepada Perlis Saya bahagikan uh, Slide saya ini kepada ataupun Paper saya ini kepada dua Dua kategori pertama uh, Mengetengahkan Pemikiran Sunnah yang dibawa oleh Perlis Yang kedua apa usaha dan langkah yang dilakukan untuk memastikan sunnah itu tetap dan kukuh diperjuangkan di negeri Perlis? Uh, baik. <tuh> Kalau kita sebut Perlis, maka se sekitar 1920-an lah bermulanya gelombang islah di, di Perlis. Dia pengaruh daripada gelombang islah yang berlaku di Mesir. Dan islah yang berlaku di Perlis dikaitkan amat rapat dengan sunnah banyak penulis yang yang kaitkan islah diperleh ataupun aliran sunnah diperleh wallahu taala alam barangkali disebabkan gerakan islah yang di mesin itu mereka tidak suka kepada perbuatan pemikiran fanatik mereka barangkali itu kerana itu sunnah amat sinonim dengan gerakan islah yang berlaku di di terutamanya kerana itu tuan-tuan perlis kalau tuan-tuan pergi ke perlis, kalau dalam kuliah, kalau tuan-tuan uh, mengajar di kuliah, tuan-tuan sebut akwal, al-madahib, orang tak kata apa. Biasa, mereka biasa dengar. Mereka tuan-tuan mengajar, tuan-tuan kata mazhab Hanafi kita sekian-sekian, mazhab Maliki kita sekian-sekian, uh, mereka tak kata apa. Mereka biasa dengar. Kalau tuan-tuan sebut satu perkara yang berbeza dengan orang lain, biasa juga orang perlis ni, dia tak kisah. Dia satu perkara yang tidak ti, tak tak pelik diperlih biasa dengan perbezaan ada orang aduh Ustaz lain datang dia mari pandangan yang berbeza dia biasa dengan perbezaan diperlih ini nak baik uh, pengaruh gerakan sunnah diperlih yang berasaskan kepada kekuatan dalil itu sunnah diperlih berasaskan kepada kekuatan dalil dan hujah telah mengubah beberapa amalan agama diperlih seperti bacaan basmalah secara kesir Tiada bacaan khusus surah yasin pada malam jumaat. Tiada talqin di tanah perkuburan, tiada kenduri arwah dan seumpamanya. Kerana dari sudut penilaian para tokoh-tokoh agama, ahli-ahli fatwa di Perlis mereka pada pandangan mereka menilai ini yang lebih kuat. Ini yang lebih menghampiri sunnah. Bahkan kalau tuan-tuan dengar kata Perlis membidaahkan baca basmalah secara jahat saya sebut sama sekali bukan pandangan Perlis bukan pandangan resmi Perlis Perlis tak pernah kata macam tu bahkan di dalam fatwa ada fatwa tentang basmalah berdasarkan pandangan pandangan yang lebih rajih bismillah bacaan basmalah disirkan bukan maksud bidah ah baca kuat dan tak ada tokoh agama di Perlis yang mengatakan siapa baca basmalah kuat di dalam salat salat dia tidak sah tak ada sama sekali yang duk dengar pelik-pelik ni orang luar yang mengada-adakan taqawul. Mereka yang mereka-reka perkataan ke atas orang perlis. Tapi orang perlis tak sama sekali. Bukan sedemikian. Itu yang berlaku. Perbezaan amalan di negeri perlis ini adalah hasil pemikiran tidak terikat dan tidak fanatik kepada mana-mana mazhab. Jika diperhatikan pendekatan sunnah di perlis bukanlah hanya memberi fokus kepada amalan ibadah khususiah sahaja. Bahkan pendekatan sunnah di Perlis merangkumi keseluruhan, keseluruhan aspek ajaran Islam sama ada akidah, ibadah dan muamalat yang jelas dapat dilihat dari fatwa-fatwa yang dikeluarkan. Perlis juga telah memfatwakan saya ingat dalam setahun dua tahun lepas telah memfatwakan tentang hak hadanah seorang bayi di tidak di apa diukur pada agama ibu ataupun bapa tetapi diukur hak hadanah itu diberi kepada siapa yang lebih dapat menjamin kasih sayang dan perlindungan yang sewajarnya untuk si anak tadi. Itu ikut mazhab bertepatan dengan fatwa dalam mazhab Hanafi. Ahlu sunnah. Tetapi disebabkan itu istimewanya perlis kerana ahli fatwa berhak melihat kesemua perkataan para ulama terutamanya ulama empat mazhab. Maka lebih hebat lagi tuan-tuan Perlih juga berbeza tentang isu anak tidak sah taraf. Semua majoriti dan pandangan Perlih itu menyalahi pandangan majoriti para ulama. Majoriti para ulama mengatakan tak boleh anak yang anak tak sah taraf mesti di tak boleh dinisbatkan kepada kepada tidak boleh dinasabkan kepada bapa biologinya. Tetapi Perlih mengatakan boleh dinasabkan kepada bapa biologi dia dan pandangan Perlis itu bertepatan dengan mazhab Hanafi yang juga ahlu sunnah. Kenapa? Kerana ahli fatwa Perlis melihat pandangan-pandangan yang berbeza dan mereka berisytihad melihat mana yang lebih mendatangkan masalah dan penilaian-penilaian yang lain lagi. Saya juga tidak akan menyentuh tentang maksud sunnah. Saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan bagaimana uh, seriusnya Perlis tentang pendekatan sunnah di di Perlis tentang sunnah. Kita akan tengok bagaimana yang terkuat sekali dalam dalam perkara ini iaitu lah Tuanku Duli yang Maha Mulia Tuanku Raja Perlis. Yang paling kuat saya, saya sertakan di sini titah baginda. Antaranya yang boleh kita kongsikan, saya kongsi dengan tuan-tuan iaitu lah baginda menyebut umum mengetahui bahawa ajaran Islam di Perlis yang berpandukan manhaj ahli sunnah wal jamaah tidak terikat kepada mana-mana mazhab fiqh tertentu tengok tuanku sendiri faham perlis ahli sunnah tidak terikat dengan mazhab bukan bermaksud tidak bukan bermaksud uh, memandai-mandai di dalam agama tak ramai kita biasa dengar orang kata perlis tak tak bermazhab perlis tak bermazhab maksudnya tak rujuk kepada para ulama mustahil mustahil seorang agama yang mengikut al-Quran mengikut sunnah tidak bermazhab dalam arti kata mengikut para ulama mustahil kerana perintah untuk mengikut para ulama itu ada dalam al-Quran ada dalam hadis Allah Taala berfirman fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun ta tanyalah orang yang mengetahui jika kamu tidak mengetahui maka sudah semestinya orang yang tidak mengetahui bertanya kepada orang yang mengetahui sudah tentu akan mengikut orang yang mengetahui maka itu salah satu mazhab mesti mesti berlaku perkara itu Demikian juga dalam hadis Nabi SAW sebut tentang sahabat yang telah memfatwakan perkara yang salah kepada salah seorang di kalangan mereka sehingga menyebabkan dia meninggal dunia. Lalu Nabi marah kepada mereka, Nabi kata qataluhu qataluhu qatalahumullah. Nabi kemudian Nabi sebut inna ma shifaa'ul as-su'al. Hanya sahaja penyembuh kepada kejahilan itu adalah dengan bertanya. Nabi suruh bertanya, maka orang yang bertanya sudah tentu akan mengikut pandangan orang yang dia tanya. Itu mazhab maka tohmahan dan tuduhan yang mengatakan perlis tidak bermazhab sama sekali tertolak dan dia tuduhan kosong tak ada alasan sama sekali dulu Yang Mahamulia Tuan Ku Raja, Raja Perlis juga ada menyebut better uh, tadi kita habis lagi perkataan tadi tidak terikat kepada mana-mana mazhab fiqh tertentu pada masa sama kita juga menghargai seluruh khazanah sarjana Islam dan menolak sikap ta'assub melampau Sehingga Islam dipandang sebagai agama yang jumut dan susah Kita tak takasuk kepada sesuatu mazhab Antara Fatwa Perlih juga Menyebut tentang tempoh kehamilan seorang wanita Berbeza dengan mazhab Syafi'i Mazhab Syafi'i mengatakan Tempoh kehamilan seorang wanita boleh mencecah sampai 4 tahun Tapi Fatwa Perlih telah menyebut Dia tak akan lebih dari 9 bulan lebih sikit Saya tak ingat berapa lepas dia fatwa paling berbeza dengan fatwa mazhab syafi'i kerana melihat betapa besarnya keburukan yang bakal menimpa kalau kita ambil pandangan tu apatah lagi di zaman sekarang ni dan fatwa polis sebelum dikeluarkan fatwa tu dipanggil pakar-pakar yang berkaitan dan dibentangkan di dalam uh, mesyuarat fatwa dan akhirnya tanya kepada pakar dia maka ahli fatwa polis membuat fatwa tempoh kandungan tak akan lebih daripada dari 9 bulan lebih sikit Baik, Tuan ku, Tuan ku Raja Perlis juga menyebut beta ingin mengulangi dan menegaskan bahawa Perlis tidak mengamalkan ajaran Wahabi yang mengikut tafsiran negara-negara barat, kata Tuan Ku Raja. Wahabi ialah kumpulan pengganas yang turut melakukan pembunuhan. Saya sendiri tidak faham, kata Bang Gita, apa itu Wahabi sebenarnya. Justru jangan ada lagi dakwaan bahawa Perlis negeri Wahabi. Tak ada kaitan sama sekali, kata kata Duli Yang Mahamulia Tuan Ku Raja Perlis kemudian. Seterusnya saya terus pergi kepada dan istimewanya Perlis uh, bukan sekadar tuanku begitu uh, faham tentang sunnah dan berjiwa sunnah sebenarnya bagi saya kalau boleh kita katakan kita gunakan perkataan tu bahkan undang-undang uh, tubuh kerajaan Perlis sendiri telah menjaga perkara ini bagi memastikan fahaman sunnah bertapak ke ke kukuh kekal di Perlis. Antaranya tuan-tuan apa, dalam perkara 5 kurungan 1 undang-undang tubuh kerajaan Perlis 1948 menyatakan Agama bagi negeri ialah agama Islam ahli sunnah seperti yang telah diamalkan di, di dalam negeri Perlis Bahkan perkara yang lebih hebat lagi Memilih dan mengangkat raja itu sendiri mesti memastikan raja itu adalah ahli sunnah Disebut dia dalam undang-undang tubuh Tak cukup sekadar itu bahkan pelantikan Pemangku raja juga mesti dipastikan. Tengok dinyatakan di dalam undang-undang tubuh ditegah ditegah tiada boleh diangkat siapa-siapa menjadi pemangku raja atau ahli jemaah pemangku raja melainkan dia seorang Melayu beragama Islam ahli sunnah wal jamaah. Disebut perkataan tu. Pewaris tahta pun sedemikian. Disebut dia mesti seorang lelaki dan beragama Islam ahli sunnah wal jamaah jawatan menteri besar juga dinyatakan tidak boleh diangkat mana-mana orang yang menjadi menteri besar melainkan iaitu daripada bangsa Melayu dan beragama Islam ahli sunnah wal jamaah merujuk kepada jawatan setiausaha kerajaan negeri juga dinyatakan iaitu daripada bangsa Melayu dan beragama Islam ahli sunnah wal jamaah mesti ahli sunnah wal jamaah undang-undang tubuh negeri Perlis begitu uh, jelas nak memastikan yang dipilih menjadi yang memegang tampuk kepimpinan di negeri Perlis mesti dipastikan bukan sahaja dia beragama Islam tetapi dia mesti dari kumpulan ahli sunnah wal jamaah. Jadi aliran lain tak ada tempat di Perlis sepatutnya. Syiah, Khawarij ke? Siapa selain daripada ahli sunnah tidak ada tempat di Perlis sebenarnya. Baik. Uh, kita pergi kepada slide yang berikutnya fatwa menyatakan tentang ahli sunnah wal jamaah dinyatakan di situ bahawasanya pengertian pengertian ahli sunnah wal jamaah ialah sekumpulan orang Islam yang ber berpegang kepada al-Quran dan Al sunnah dan pendapat para sahabat yang bersepakat di atas kebenaran yang nyata daripada kitab Allah dan sunnah Rasulullah uh, itu tentang pemikiran sunnah diperlis iaitu pemikiran sunnah yang merangkumi semua aspek agama semua aspek kehidupan dalam sama ada dalam ibadahnya uh, muamalahnya dan uh, muama, uh, ibadah muamalah dan apa akhlaknya merangkumi semua semua bukan hanya fokus kepada satu perkara ataupun bukan fokus kepada ibadah khususia semata-mata di sini saya sertakan kalam mufti. Saya rasa saya tak akan baca kalam mufti saya bersama mufti kerana tuan-tuan semua sedia maklum dan perkataan uh, kalam mufti boleh diakses oleh kita semua di, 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 internet, di Facebook beliau dan seumpamanya. Baik. Saya sebut tadi pendekatan amalan sunnah yang merangku, diperlih merangkumi semua aspek agama itu ada di dalam fatwa dan saya saya tak sempat untuk saya baca setiap satunya antara perkara secara ringkasnya saya sebut fatwa berkaitan dengan kitab Majmuk syarif yang merujuk kepada persoalan akidah apabila di dalamnya ada perkara yang boleh uh, tidak merangkali tidak merosakkan tengok kedudukan setiap orang yang membacanya tapi barangkali boleh me, me, mencacatkan sedikit apabila di dalam buku itu banyak perkara, -perkara yang khurafat bukan ada perkara yang khurafat lalu fatwa perlih mengharamkan buku tersebut dari di apa disebar luaskan kemudian hukum ungkapan al-madad ya Rasulullah seperti yang telah disebut oleh sahibul fadilah doktor profesor doktor Basri Ibrahim tadi saya tak akan ulang lagi sekali tapi ini merujuk kepada perkara-perkara yang berkaitan dengan akidah demikian juga dakwaan melihat nabi secara jaga isu ini agak semasa Uh, sekarang ni se macam doktor Basri bagi tahu tadi masyarakat seperti seolah-olah boleh dah mula boleh terima perkara tu tetapi Perlis telah keluarkan fatwa berkaitan dengan perkara tu demikian juga penyelewengan istilah jihad fi sabilillah ini penting dalam keadaan sekarang menunjukkan bagaimana fatwa Perlis apa cuba untuk menyelesaikan masalah dalam dalam topik yang berbagai ini tentang azan sebelum waktu solat subuh azan sebelum masuk waktu solat subuh atau azan subuh dua kali azan dua kali pada waktu subuh ada dalam fatwa perlis berikutnya hukum penjualan produk menggunakan ayat ruqyah untuk tujuan komersial dikeluarkan fatwa uh, di perlis fatwa pencemaran alam sekitar merujuk kepada perkara muamalat dan perlis telah mengharamkan pencemaran alam perbuatan yang boleh menyebabkan tercemarnya alam telah diharamkan Uh, hukum pemberian zakat kepada bukan muslim. Uh, ini penerapan amalan sunnah melalui risalah dan terbitan, tuan-tuan, uh, hadirin sekalian, kita ada banyak uh, terbitan Jabatan Mufti Negeri Perlis terutamanya dan yang terbaru yang su suka saya uh, kongsikan dengan tuan-tuan iaitu lah, uh, terbaru kita ada saya ingat dalam sebulan atau dua bulan lepas, kita Tuanku Duli yang teramat mulia Tuanku Raja Muda Perlis ada melakukan uh, kayuhan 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 asnah cari orang asnah pada tahun lepas tuan ku masuk ke satu kampung di Kuala Perlis dan mereka ada upacara pertandingan upacara apa upacara, pertandingan per, perahu layar kalau tak silap atau pertandingan macam itulah tapi di situ, masyarakat di situ mereka ada buat satu perkara yang bahaya, yang salah dari sudut akidah iaitulah Meras, mengasapkan perahu. Nak masuk pertandingan, asapkan perahu. Kelambukan perahu tu. Lalu pada tahun ni tuanku pergi pada masa yang sama, tuanku minta supaya kita adakan kempen jauhi syirik. Sebab so, tu bawah sekali tu tuan tengok ada satu penerbitan Jabatan Mufti iaitu lah pamplet kempen jauhi syirik. Kita edarkan, kita masuk semua tuanku Raja Muda Perlis dengan pegawai-pegawai Maib dan Jabatan Mufti semua dengan yang yang turut serta dalam dalam kayuhan tersebut. Kita bawa pamphlet dan kita edar kepada orang kampung. Kita buat dalam bentuk ringkas A4 dilipat penerangan tentang jauhi syirik, kita edarkan kepada setiap orang di, di tempat tu. Kerana kita tak nak perkara itu berlaku di di Perlis. Berlaku ke di, dilakukan di negeri Perlis. Itulah bentuk penerbitan dan uh, untuk memastikan sunnah itu berkembang dan lebih lebih berkembang di Perlis maka ditubuhkan uh, satu satu kalau, kalau boleh kita sebut sebagai sayap Jabatan Mufti iaitu dinamakan sebagai Isnad ada lima orang ustaz empat orang ustaz seorang ustazah di di, di Isnad yang ber, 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 berbagai peranan mereka antara yang mereka lakukan iaitu lah penubuhan Center of Sunnah yang merupakan sebagai yang seperti markas ataupun pusat penyebaran ilmu-ilmu yang berdasarkan pusat pengajian, membaca kitab-kitab turah dan seumpamanya. Banyak tuan-tuan yang saya senaraikan di situ dan ada pada tuan-tuan semua. Dan kesimpulan yang saya nak sebut di, di pada kali ini iaitu lah. Saya nak baca kesimpulan ini. Ahli sunnah wal jamaah merupakan anugerah Allah SWT sebagai warisan masyarakat Melayu dari generasi ke generasi terutamanya di negeri Perlis. Kemunculan beberapa amalan yang menyalahi sunnah. Bukan kita nak nafikan tidak ada perkara yang menyalahi sunnah di Perlis. Ada. Tetapi kemunculan perkara itu tidaklah menafikan penisbahan Perlis sebagai satu sebuah negeri yang berpegang kuat dengan sunnah Wujud segelintir golongan yang menganut pemikiran dan melakukan amalan yang bertentangan dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Seperti pemikiran suka menyalahi peraturan dan pihak pemerintah Sekalipun dalam urusan ma'ruf dan untuk kemaslahan, kemaslahatan masyarakat Tak nafikan ada juga beberapa amalan yang menyalahi sunnah dan ada juga pemikiran di kalangan orang-orang agama ni satu sikap saya ingat barangkali diwarisi dari dahulu iaitu lah apa sahaja pemerintah buat dia tak setuju. Apa sahaja pandangan jabatan agama, mahib, mufti dia rasa ini semua orang kerajaan. Ini satu pemikiran yang saya siapa yang ikut gerakan-gerakan agama di negara kita, kita ni dia dia akan mengakui perkara ni bahawasanya di peringkat awal dahulu orang-orang yang ikut gerakan-gerakan agama ni kita akan tengok biasanya sikap suka menyalahi pemerintah ditanam dalam pemikiran tu secara tak sengaja bang kali dan benda tu masih ada di Perlis terutamanya saya sebut di sini terutamanya datang dari golongan agamawan politik kepartian masih ada di Perlis benda ni sikit-sikit kalau kerajaan buat tak tak, tak setuju kubur tanah kubur buat kubur sen sendiri Oh, ini yang perlu di, di, ditanggapi oleh semua pihak lah. Pemikiran ini biasanya datang Demikian juga amalan sebahagian Golongan pelampau sufi Dan segelintir masyarakat masih ada Yang terlibat dengan amalan khurafat Bagi mendepani golongan ini Usaha dakwah dan islah telah dan terus dilaksanakan Bagi memastikan perintah Al-amru bil ma'ruh wa nahyu anil munkar Tertegak di Perlis Usaha islah di Perlis ini lebih kuat Terutama setelah mendapat sokongan dan dukungan Dari pihak istana Persepsi masyarakat luar yang salah terhadap Perlis Seperti Perlis menolak ulama' Dan tidak bermazhab semakin terhakis dengan usaha penjelasan, penerangan dan dialog yang dijalankan dari semasa ke semasa terutamanya di pihak pentadbiran agama negeri seperti Majlis Agama Islam, Jabatan Mufti dan Jabatan Agama Islam Perlis. Uh, dan itu saja saya ingat uh, pembentangan saya pada kali ini. Mudah-mudahan uh, ada manfaat untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.